Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya Cintai Malaysia ku, kita jaga kita Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Ramai orang sekarang ini Duk nak Najib Razak Dibebaskan Tapi ramai juga Maci-maci Angkel-angkel -maci, Paci-paci Yang tidak tahu Tentang prosesnya Tahu bising Tuan-tuan ya. dan perempuan Ini saya kongsikan Ada satu artikel Memahami Apa itu pengampunan agung Dan bagaimana prosesnya Ini baru betul Faham dulu Belajar Bukan pakai emosi je Haa Majlis Kerja Tertinggi AMNO MKT AMNO sebelas suara telah memutuskan pada minggu yang lalu untuk menghantar memorandum kepada Yang Di Pertuan Agung bagi memohon pengampunan penuh kepada bekas perdana menteri Najib Razak. Ini akan menjadi permohonan pengampunan kedua dalam tempoh dalam tempoh tujuh bulan untuk mendapatkan uh, untuk mendapatkan pembebasan awal untuk Najib kerana Perdana Menteri itu disabitkan kesalahan dan sedang menjalani hukuman penjara selama 12 tahun. Dalam segmen panduan kini ini, kami akan melihat bidang utama proses pengampunan itu dan bagaimana ia terpakai dalam kes Datuk Seri Najib Tun Razak. Apakah pengampunan oleh yang di-Pertuan Agong itu? Pengampunan itu sebenarnya ya, tuan-tuan dan puan-puan, pacik-macik, nenek-nenek, aki-aki, Pengampunan itu adalah perintah rasmi yang diberikan oleh Yang di-Pertuan Agung untuk menamatkan hukuman terhadap seseorang yang dituduh melakukan suatu jenayah. Lazimnya seseorang itu akan memohon untuk pengampunan selepas mereka tidak mempunyai jalan yang lain mengikut undang-undang di mahkamah. Terdapat beberapa jenis pengampunan di antaranya pengampunan bersyarat iaitu hukuman berkenaan digantikan dengan hukuman lebih ringan dan pengampunan penuh atau disebut sebagai pardon yang melepaskan kesalahan banduan itu. Berdasarkan perkara 42 kurungan 1 Perlembagaan Persekutuan, kuasa yang dipertuan agung untuk memberikan pengampunan terhad kepada kesalahan yang dibicarakan atau dilakukan di wilayah persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya. Pengampunan bagi kesalahan yang dilakukan atau dibicarakan di negeri-negeri lain berada di tangan Raja-Raja Melayu di setiap negeri masing-masing. Yang di-Pertuan Agong akan memberikan pengampunan atas nasihat daripada lembaga pengampunan. Bolehkah UMNO failkan pengampunan bagi pihak Najib Razak? Mengikut perkara 42 Perlembagaan Persekutuan, semua banduan yang disabitkan bersalah berhak memohon pengampunan. Najib sendiri mengemukakan permohonan pengampunan tujuh bulan lalu iaitu pada September 2022 selepas dia disabitkan dengan hukuman penjara 12 tahun. Pada 13 Mac tahun ini, permohonannya untuk menyemak sabitan dan hukuman terhadap kes rasuah SRC International yang membabitkan penyelewengan 42 juta ringgit Malaysia telah ditolak oleh Mahkamah Persekutuan dalam keputusan majoriti 41. Minggu berikutnya, Majlis Tertinggi AMNO sebulan sualah memutuskan untuk memohon pengampunan penuh kepada bekas Perdana Menteri itu. MKT UMNO juga akan menyertakan memorandum yang ditandatangani oleh seluruh kepimpinan parti daripada 191 bahagian termasuk wanita dan sayap-sayap pergerakan pemuda dan putri. Peguam UMNO Najib Muhammad Syafi Abdullah berkata, dia akan menggunakan penghakiman bertentangan oleh Hakim Besar Sabah dan Sarawak Abdul Rahman Sebli untuk menyokong permohonan pengampunan itu. Bagaimanapun Peguam Muhammad Hanif Khatri Abdullah dan bekas Menteri Wan Junaidi Tunku Jafar, kedua-dua mereka berpendapat AMNO tidak boleh memfailkan permohonan pengampunan bagi pihak Najib. Ini kerana di bawah Peraturan 113 Peraturan Peraturan Penjara 2000, petisyen hanya boleh difailkan oleh tertuduh keluarga atau peguam yang dilantik oleh mereka dan jambatan penjara. Hanif berkata UMNO hanya boleh memfailkan surat atau petisyen sokongan kepada yang di Pertuan Agung. Menteri di Menteri di Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan -Undang Re Reformasi Institusi Azalina Osman berkata UMNO tidak lagi terlibat dan keputusan itu kini terserah kepada yang di Pertuan Agung. Apakah kriteria untuk dapat pengampunan? Menurut bekas Peguam Negara Tommy Thomas, kriteria pertama ialah seseorang banduan itu mesti telah menjalani satu per tiga daripada hukuman penjara mereka sebelum memohon pengampunan. Katanya bagaimanapun ini bukan keperluan undang-undang tetapi konvensyen. Berdasarkan proses yang dibina selama beberapa dekat sejak Merdeka 1957. Menurut Peraturan 113 Peraturan-Peraturan Penjara 2000, seorang banduan boleh menghantar petisyen memohon pengampunan dengan seger, seberapa segera yang dapat dilaksanakan selepas sabitannya. Petisyen kedua selanjutnya, <coughs> selanjutnya hanya dibenarkan apabila seorang banduan itu telah menyempurnakan 3 tahun dari tarik sabitan dan sudah itu sesudah itu petisyen sedemikian tidaklah diberikan pada lat tempo 2 tahun melainkan jika terdapat apa-apa hal keadaan khas. Tommy Thomas berhujah bahawa ini menimbulkan isu praktikal kerana jumlah banduan yang besar dalam sistem, sistem penjara negara ketika ini katanya bahawa Najib terpaksa menunggu gilirannya. Thomas berkata bahawa kriteria kedua ialah banduan itu perlu menunjukkan bukti bahawa dia telah berubah yang akan mengambil masa kira-kira 3 atau 4 tahun. Semua banduan akan mengatakan bahawa mereka telah berubah. Kenyataan banduan tidak membawa makna kerana ia demi kepentingan diri sendiri. Jadi ia mesti disokong oleh pegawai parol, pegawai penjara, kakitangan hospital dan pelbagai sumber bebas. Lebih banyak rujukan yang diperolehi, lebih baik kes anda. Semua rujukan mesti menunjukkan fakta bahawa kamu telah berubah. Kriteria ketiga kata Tommy Thomas ialah banduan tidak boleh mempunyai kes jenayah yang, yang lain yang belum selesai. Najib kini, walau bagaimanapun, Najib kini masih lagi mempunyai tiga lagi kes yang sedang dibicarakan. Termasuk kes rasuah 2.28 bilion 1MDB yang sedang berlangsung. Dua lagi kes yang masih belum dibicarakan sepenuhnya ialah kes pengubahan wang haram SRC International berjumlah 27 juta ringgit Malaysia dan kes pecah amanah jenayah 6.6 bilion ringgit Malaysia daripada International Petroleum Investment Company IPIC. Apa berlaku selepas petisyen difailkan? Tiada garis panduan atau peraturan sebenar mengenai proses untuk mendapatkan pengampunan. Thomas berkata lembaga pengampunan bersuara 3 hingga 4 kali setahun dan mempertimbangkan kira-kira 10 permohonan setiap kali mereka bermusyawarah. Lembaga pengampunan wilayah persekutuan terdiri daripada peguam negara, menteri wilayah persekutuan dan tiga ahli yang dilantik oleh yang di-Pertuan Agung yang akan mempengurusikan sendiri mesyuarat itu. Lembaga penjara dikendaki mempertimbangkan sebarang pendapat bertulis yang diberikan oleh peguam negara sebelum memberikan sebarang nasihat kepada yang di Pertuan Agung. Dari segi undang-undang, tiada had masa untuk Seri Paduka memutuskan bila hendak memberi pengampunan. Adakah kita mempunyai Menteri Wilayah Persekutuan? Tidak. Tanggungjawab, Pementerian Wilayah Persekutuan kini diletakkan di bawah Jabatan Perdana Menteri. Anwar selaku ahli lembaga pengampunan menjadi Menteri Wilayah Persekutuan. Dia secara tidak langsung mengesahkan penglibatannya pada 8 April lalu bahawa dia akan menjadi sebahagian daripada proses pengampunan untuk Najib. Bagaimanapun dia menolak spekulasi bahawa ia akan mengakibatkan konflik kepentingan kerana katanya keputusan muktamad terletak pada yang di Pertuan Agung. Pelbagai kebimbangan dibangkitkan mengenai penglibatan Anwar dalam lembaga pengampunan. Namun Wan Junaidi berkata, bahawa peguam negara akan memainkan peranan yang lebih besar daripada Perdana Menteri. Pemberian pengampunan bukan satu skop pentadbiran atau eksekutif. Oleh itu dalam soal permohonan pengampunan, AG akan memberikan pendapat undang-undang dan nasihat. Bagaimanapun, walaupun dengan nasihat yang dipertuan agung mempunyai kuasa mutlak untuk memutuskan sendiri sama ada baginda ingin memberikan pengampunan atau sebaliknya. Untuk mendapatkan berita yang lengkap sila layari sabudinhusin.net sabudinhusin.com.net sabudin oh sabudin.com.net sabudin.com.net Selamat hari minggu bye bye